すーい。जो बस एक
Gulab sih kamu. Gulab sih. Oh, gulab sih. Tuh apa sih kamu? Apa sih? Kamu gulab apa liya? Gulab sih na. Gulab sih ni de. Kumbar ba. Joba ke kumbar ya de. Joba kau tahu. Tuma motom ya. Boke ba kumbar ya de. Hey, gulab sih ni de. Kumbar ba. Joba ki kumbar ya de, tuma matam ya, boke ba, kumbar ya de, kan pari kita, oke oke. Next condition le, Dharma, please come. Kulma ya sir. Guy, kham kano, super chunai thakna le. Ekdom ready nong na bolle. Ready na ekdom. Do hanga guy. Stop. Joba se joba. O gulab ke ta mindra khaye na. Kum tu khaye kya? O joba man tu ta khaye kya? Ai ja ja ja. Ai ni gulab khaye. Gulab na. Gulab kum kaka. Da. Gulab si di khu khu joba si di pa khaye. Ma khaye tu. Ya ko hai. Ne sande se lila dalma. Joba tang kamo. Gulab. Dehe ko. Ne sande se lila dalma. Please come. Kulmai sir. Guy, kaam ka namiya rakho fibrous na hekna le tine final ba guy. Guy ekdom ready nang nakla nang risa nani. Guy start. Ready. Joba si ni. Gula si. Ega. Pagila kisa taka pagila taka pagila. Joba si papa iyo. Gula firu tuwa tuwa tuwa. Firu firu ko ni firu firu. Gula. Or sima kelang nak kau ya? Tadi nak kan di mana ya? Saya sima kelang sini kah? Allah tahu dah. Bukan apa lagi. Masih saya cium. Iki ada nak lo? Ayo jadi kau sini kelang tak siapa? Kau siapa? Kau siapa? Hmm. Ayo kita sekarang. Aku mai kau. Kau. Hmm. Gula. Dari apa kita? Kau. Erdau. Oke. Dah dah dah. Hei. Next condition. Lila Dharma, please come. Kulai sir. Guy, ni ada kok kaham kan? Preparation nak rasa hanyalah baik diri ni. Guy, rasa mana ekonomi ready nong nak beli? Ready sir. Guy, doh nak kena lagi sini. Rasa sini sir. Start. Gulab si mi de, kumbar ba, joba ke kumbar ya de, tuma matam. Tuma matam ya, oke ba, kumbar ya de, joba si mi de, kumbar ba, kumbar. Ah, joba tak mesti buat apa? Ah, tapi apa lagi bu? Orang siapa tu je, bukan mana tu?